Hai, assalamualaikum. Hari ni aku nak buat satu unboxing barang yang aku dah dapat daripada seminggu lepas. Okay, kita orang beli daripada Amazon. So, jom tengok aku unboxing dah. Oh, macam tu kotak dia. Wah, dapat mainan. Dapat toys. Alamak, kena pasang. Close. Wow. Oh, rintayar ni. Dia suruh ni, apa? Bagi review. Stroller close UAE. Saya dah dapat email tu. Dan ni demi instruction manual dia, pet stroller for pets only. Warning. So manusia tak boleh masuk. Macam ni betul-betul. Do not leave pet in stroller unattended. Mana? Always apply the brake whenever the stroller is stationary. The maximum weight capacity is 33 lbs ni. Let's do the pasang-pasang. Apa? So kita nak masukkan budak ni. Berapa tayar dia? Allah. Tiga eh? Pok ni, pok makan. Tempat letak. Pok susu. Anyway. Pok susu. Kat sini. Oh, so dua depan, dua belakang, satu depan lah tayarnya. Comelnya, yes. Abu. Nama dia Tugu. Locking latch. Unfold the stroller upwards and make sure no clips in them. Macam tak tentu arah je, mamai. Tengok. Follow the direction of the arrow. Insert the wheel until it clicks. Ni ada ni. Nanti dia masukkan dia dekat tu, kat depan tu, sampai dia klik. Sampai klik. Aha, yes. Kalau ni, atas ni, straight je pergi. Kalau macam ni, boleh kona-kona. Macam ni. Banyak korang je ada spot ni. Nak je jalan. Jalan kat taman. Abu. Tak biasa keluar. Jadi ginilah.
sikit kan. Alamak. Bagi makan anak kecil. Alamak, ada lima pula. Alamak. Hey, apa? Apa ni? Dia jalan jauh ni. Dia dah ada bor. Dia dah ada bor. Dia dah ada bor. Ni belum ada kucing yang gini. Itu ni dah bau-bau kot. Ya. Ya, bu. Tengoklah luar pula. Bedang rumah je. Ha? Nak pusing mana lagi? Hmm? Anak jatuh. Okay. Tiga anak. Unattended. Sini. Ini tak cerah. Okay lah, Abu. Makin je tak makan. Cuba check heart rate dia berapa. Okay, okay, okay. Jom, jom, jom. Comelnya. Hmm? Hmm? Eh, itu siapa? Ya? Aku kat luar ni, kat luar. Abang kena keluar lah. Tak. Dah lama tak tahu. Jangan lompat je. Tak pula nak kejar. Hari pula. Abu nak pergi mana? Ha? Abu? Abu? Hei. Dia bawa ke? Dia ada bawa kan? Eh, jip lah. Yeah.